Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Selamat pagi. Sabahul uh, khair. Ha, dan mungkin saya kena tambah satu lagi eh. Bahasa Cina. Tak apa. Lepas ini saya akan belajar insyaAllah. Dan para penonton pagi ini dalam Assalamualaikum subuh hari ini 9 Julai 2024 bersama dengan 3 Muharram 1446. Pejam celik, pejam celik. Rupanya oh, dah 3 hari dalam bulan Muharram kita telah masuk. Dan Alhamdulillah semoga apa yang kita hajatkan untuk menjadi lebih baik itu akan kita usahakan dan insyaAllah semoga kita mencapainya. InsyaAllah para penonton saya doakan semua dalam keadaan rahmat Allah Subhanahu Taala dalam keadaan yang sentiasa untuk kita buat sesuatu itu nak mencapai rahmat Allah. Pagi ni, pagi-pagi subuh-subuh ni para penonton yang buka ni hari ini insya-Allah istimewa kami bawakan kepada anda satu tajuk yang sebenarnya eh tajuk ni macam ni tapi sebenarnya perlu untuk kita faham untuk kita ni menjadi seseorang yang dekat dengan orang untuk mendekati Islam insya-Allah. Tajuk kita pagi ni itu Islam takut Islam atau Islam odia benci Islam dan kita akan bersama dengan the one and only tak ada orang lain dah yang yang nama begini dan sebegini <coughs> iaitu brother Firdaus Wong Wai Hung Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Amin Kalau selamat pagi bahasa Cina apa? Tausan. Ah. Oh. Senang ya kan? Tau Tausan. Dua perkataan. Sabahul khair selamat pagi Tausan. Ah, Okey tau jadi brother insya-Allah. Kan? <laughs> uh, jawapan dia Uh, yes, an. An eh Zeus, Yes, Chauan. Chauan juga, Chauan, Chauan. Chauan. Ya, Chauan. Ya, Bolehlah Debo juga nak belajar bahasa Cina pagi-pagi ni kan. Boleh lah, boleh, <laughs> boleh tu. Boleh, kan, so. insya-Allah. Okey, insyaAllah Bila kita dengar berkenaan dengan fobia, kita tahu fobia ni macam seolah-olah orang takut bila dengan Islam. Yeah. Dan kadang-kadang kita pun takut nak mengamalkan Islam, takut orang takut dengan kita. Ya. Yeah. Bila kita pergi mana-mana kan, contoh ke tempat-tempat yang lain kita pula jadi macam, eh tak naklah pakai tudung labu sangat, takut nanti orang takut pula dengan kita. Tak naklah yeah. nampak macam semayang sangat, mengaji sangat. Jadi sebenarnya orang yang takut ke kita yang takut yeah, kan? yeah, yeah, Okey itu satu dan satu lagi ialah bila cakap kenaan Islam fobia, Islam odium, iaitu benci Islam. Ini bukan takut dah ni, yeah. ini benci Islam. Jadi bagaimana kita nak bezakan kan Islam fobia dengan juga Islam odium? Okey, baik. Uh, terima kasih Amy terima kasih kepada penonton yang sedang menonton pada pagi ini. Alhamdulillah. Baik topik ini uh, mungkin nampak agak berat ya. Lah ya, sebab nampak macam akademik tapi sebenarnya dia bukan sesuatu yang akademik tetapi saya boleh kata pada pagi ini kita nak kongsi dalam secara untuk memudahkan kita faham sebab selama ini kita faham Islamofobia kita dah dengar dah 70-an, 80-an, 90-an ya tetapi ianya memuncak apabila selepas kejadian 11 September 2001. Yang waktu tu saya masih kapil lagi lah sebenarnya. Ya, hmm? <laughs> ya. Yeah, yeah. Sebab saya memeluk Islam 2005. Kejadian itu 2001 kan. Jadi, 4 tahun sebelum saya memeluk Islam. Jadi, Islamofobia itu, kita dah faham maksud fobia tu takut. Amy takut tinggi tak? Um, takut juga sikit-sikit. Takut, kak. takut tempat sempit tak? Tak, ada orang dia takut tempat sempit, betul, betul, betul. jadi itu adalah satu jenis fobia Fobia ni adalah takut dan kalau kita lihat definisi takut tu, bila seseorang takut Contoh kita takut benda tu, kita takut tempat tinggi, kita cuba elak tempat yang tinggi Jadi ada orang dia gayat, jadi apa yang berlaku adalah Dia tak nak terbang, dia tak nak uh, naik kapal terbang okay? Ada orang dia takut tempat sempit, kalau dia dah tahu tempat tu sempit dia tak nak masuk kan ada orang takut tempat-tempat gelap jadi dia nak buka lampu di merata tempat walaupun dah siang siang kan so bila takut tu adalah fobia dan takut ini secara umumnya adalah kita akan menjauhkan lihat eh, the key point dekat sini adalah bila kita takut fobia pada sesuatu kebiasaannya kita akan jauhkan diri kita akan larikan diri kita akan elakkan diri kita hmm. ya yeah? tapi apa pula dengan odium hmm. saya nak bagi definisi dulu odium ni kalau kita lihat dalam bahasa english dianya bermaksud suatu kebencian yang melampau odium jadi sekarang ini kita nampak islamofobia dan juga islam odium iaitu takut kepada islam dan satu benci kepada islam jadi soalannya mana satu ya yeah. hmm. kalau takut kepada Islam mungkin dia mengelak dan mengelaklah yeah. untuk bertemu dengan muslim ataupun apa dalam tapi kalau Islam dia benci. Yeah, dia rasa ini macam lebih lebih betul. bahaya. Jadi bagaimana sekarang pada zaman Islamofobia dan juga Islamodium uh, Islam ni, Islam odium ni, bagaimana kita nak bezakan dan bagaimana kalau boleh kita tak tak nak ada wujud Islamofobia dan juga Islam odium ni. Benda ini tak boleh dielakkan sebenarnya. Amir. Bila kita kata kita tak nak uh, Islamofobia ataupun Islam odium ini berlaku, dia di luar kawalan kita hmm. sebagai muslim. Regardless apa sahaja yang kita cuba lakukan, itu tak bermaksud bila saya kata regardless apa yang kita lakukan itu tak bermaksud bahawa kita tak perlu melakukan apa-apa. Tidak begitu. Ya, macam kita kata, okey, akan ada orang masuk syurga, akan ada orang masuk neraka. Adakah itu bermaksud kita tak perlu ya. nak berdakwah? Tidak. Kita masih perlu berusaha. Apa sahaja kita lakukan masih akan wujud Islamofobia dengan Islam odium. Jadi persoalannya pada hari ini adalah adakah kita masih di fasa Islamofobia ataupun Islam odium? Kalau kita lihat setelah 2000 uh, setelah 9 September, okey 11 September 2001, ya yeah, Islamofobia betul. Takut. Maksudnya bukan saja di luar negara. Di Malaysia pun takut kepada Islam. Nampak musim, oh, takut. Malahan masih ada fobia tu masih ada dekat Malaysia. Contoh kita ada Jawi phobia, kita ada halal phobia, kita ada bahasa Melayu fobia. Jadi itu juga adalah disnanya yeah, Islamofobia tu adalah Paling asas ke atas Bawahnya adalah Apa sahaja yang dikaitkan dengan Islam Bahasa Arab Akan dikaitkan dengan Islam Maka ada orang Dia takut dengan bahasa Arab Dia kata Arabisasi Kita fikir Antara jadual Ada orang marah Bila Kementerian Pendidikan Tukar jadual nama jadual kepada takwim dia kata kenapa nak Arabikan uh, jadual tu jadual pakailah jadual jadual pun bahasa Arab jadual yeah, betul jadual pun bahasa Arab tapi kerana kejahilannya dia menjadikan dia tak suka kepada apa sahaja yang berbentuk Arab berbentuk Islamik jubah tudung dan sebagainya Lambang-lambang Islam dia takut dia tak mau now sekarang ini kita di fasa apa yang kita nampak sekarang berdasarkan statistik kita bukan lagi di fasa fobia Fobia takut orang elak. Oh, nampak muslim. Oh, lari. Tapi hari ini adalah fasa Islam Odium. Ha, ah, dan ini nak kenapa benda ini terjadi? Betul odium ini dia terjadi kita lihatlah eh, statistik ketika bekas perdana britain uh, british uh, iaitu boris johnson dia menyamakan perempuan islam yang bernikap itu seperti peti surat letter box yeah, nampak mata je kan letter box maka ketika itu kajian the independent di uh, di UK mendapati bahawa jenayah kebencian terhadap muslim setelah kenyataan dia itu meningkat 375%. Itulah start odiumnya. Di Canada... Dikatakan bahawa peningkatan jenayah kebencian meningkat 47% di mana orang Islam, orang Yahudi dengan orang kulit gelap menjadi sasaran tetapi majoriti jenayah kebencian itu adalah terhadap Muslim. No, nah, maksudnya dia adalah jenayah kebencian. Malahan kita lihat pada tahun ini pada 15 Mac 2024 pada hari Menangani Islam um, to combat Islamophobia Day uh, oleh Setiausaha Agung PBB dia kata bahawa kita sekarang berada di zaman the hatred toward Islam maksudnya kebencian kepada Islam jadi kita bukan lagi dan kita lihat apa yang berlaku di setengah-setengah uh, negara di mana orang Islam dia dibenci malahan ada yang kita kata dimusuhi malahan dizalimi dibunuh dan sebagainya hanya kerana kabar angin desas-desus memiliki lembu dan sebagainya kita dapat lihat apa yang berlaku di beberapa negara dan majoriti di mana kalau orang Islam ni dia akan dipukul contoh eh beberapa tahun lepas di negara Australia. Okey. Ada seorang wanita dia sedang mengandung. Tengah makan, tak ada buat apa pun, tengah tak kacau orang pun. Ke cara dia makan terlalu sopan kan. Tiba-tiba datang masuk dua orang lelaki berkulit putih dan lalu membelasah dia. Allah. Sarat mengandung, membelasah dia. dia. Eh. Tak pasal-pasal. Sebab apa? Sebab dia muslim. Hmm. Itu saja. Kita masih ingat uh, Amy peristiwa di Christchurch 2019 yeah. pada bulan Mac ya yeah. 52 orang insya-Allah kita doakan syahid ya yeah. now ketika Brandon Taren pengganas berkulit putih itu masuk apa objektif dia kenapa tiba-tiba eh dia duduk dalam masjid dia tak kacau orang betul dia tak kacau you yang tiba-tiba awak boleh live stream kemudian awak bawa senapang dan masuk ke dalam apa dia kalau bukan kerana kebencian yang melampau, seseorang tak boleh melakukan sesuatu begitu yang teruk dan tragik hanya kerana dia takut. Takut you lari. Tapi yang ini you confront, maksudnya dia kebencian melampau. Dan Brandon Tarrant dalam manifesto dia, bila ditanya kenapa dia buat macam tu, sebab dia kata hatred toward Muslim. Amin. Jadi sebenarnya sekarang ni, kita bukan pada fasa fobia. Fobia ada... Saki bakinya. Masih boleh dikawal lah fobia tu. Bakar Quran tu takut ke benci? Benci ya, benci. Kenapa nak bakar Quran? Dia sebab dia takut. Kalau dia takut, dia takut, dia larilah, dia jangan beli Quran, oh. dia jangan baca Quran. Oh. Dia tapi bila benci, ni. aku benci, dia lempar. Kita nampak benda tu kita tak suka, kita lemparkan. Oh. Kita benci. Jadi perbuatan itu sebenarnya Mencasifikasi api yang ada dalam hati dia. Allahuakbar. Di pagi-pagi hari ini kita telah di di, di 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 apa dibuka pencerahan berkenaan dengan Islamofobia dan juga Islamodia... Dan kita nak tahu juga bila dah berlaku macam ni bukan di, di dalam kawalan kita. Tapi apa yang kita sebagai seorang muslim yang boleh kita lakukan untuk kita nak mengawal Islamofobia dan juga utamanya Islam modia ni Islam Om, Islam Udia, Islam odium kerana kita tak nak menjadi balik kepada kita ni sendiri tidak mampu untuk beramal dengan muslim dengan baik. Jadi takut-takut yeah. Islam odium itu menyebabkan kita juga barangkali takut terjerumus Betul. dengan macam eh tak naklah mengamalkan Islam menimbulkan kebencian ketakutan dan sebagainya. Jadi para penonton kita nak berehat seketika kita nak sambung selepas ni apakah peranan yang boleh kita mainkan oleh masyarakat ini dalam menangani Islam Odium ini. Kita berehat seketika kembali selepas ini. Alhamdulillah para penonton kembali kita dengan tajuk kita Islamophobia, takut Islam ataupun Islam Odium, benci Islam dan hari inilah kita nak cerita berkenaan dengan Islam Odium pada pagi ni, subuh-subuh ni tak apalah insyaAllah membuka kita punya perbincangan, kita punya pandangan kita punya minda dan sebagainya jadi zaman sekarang ni kita dekat Islamophobia mungkin ada sikit-sikit tapi sebenarnya kita masuk kepada Islam Odium ya, betul. jadi bagaimana kita ni sebenarnya kita dah dapatlah bezakan Islam Odium ni sebenarnya benci Yeah. Jadi bagaimana untuk kita nak tangani benda tu? Ya. Jadi kita kita balik sebelum kita kata tentang menangani okay. uh, Islam odium ini, kita juga kena tahu kenapa wujudnya Islam odium ini. Takkanlah benda tu wujud secara semena-mena kan? Tak ada sebab kan? Saya nak bawa kita tuan-tuan dan puan-puan kembali kepada lebih kurang kita kata 80 tahun lepas. Okay Now. Apa yang berlaku? Ini kita sebagai muslim kita tidak menyokong dan kita membenci dan kita menolak kekejaman ini. Tapi sebagai pengajaran untuk kita pada pagi ini Tak berat, ringan saja Apa apa yang membolehkan Adolf Hitler Melakukan apa yang dilakukan terhadap 6 juta Yahudi di Jerman Dengan membakar mereka hidup-hidup 6 juta orang tu. Dan tak ada tentangan sangat Kenapa? Sebab Adolf Hitler melalui ketua propaganda dia Joseph Goebbels dia telah berjaya memainkan satu peranan bahawa okey dia ni adalah musuh kita Adalah musuh kita Mereka ni tak compatible dengan budaya kita Dengan zaman kita Dengan gaya hidup kita Mereka ni membawa ayam asing Mereka ni memecah belahkan masyarakat bla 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 dan sebagainya Nah itu kita kata 80 tahun lepas Zaman Nabi SAW Dia bermula dengan Islamofobia dulu mereka takut dengan Islam dulu. Takut sebab apa? Takut dari sudut sosio ekonominya. Tetapi ketakutan Quraisy terhadap Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam terhadap Islam akhirnya bertukar kepada apa? Kepada Islam Udiem. Sebab itulah mereka menyerang Muslim. Sebab itulah mereka memulaukan Muslim. Nampak? Mm -mm. Nah, benda ini adalah sejarah yang berulang. Betul. Nah, hari ini ini sebenarnya adalah pengulangan sejarah Quraisy dan pengulangan sejarah seperti Adolf Hitler yang mereka mengulang supaya Muslim ini mudah dimangsakan. Okay. Kenapa wujudnya adalah supaya Muslim ini mudah dimangsakan dan boleh menjasifikasi. Kenapa kamu contoh? Eh, ini bukan kenyataan saya. Saya ambil baca kenyataan daripada uh, setiausaha agung uh, PBB, Antonio Guterres. Dia mengatakan bahawa di seluruh dunia kita melihat kepada pe ke peningkatan kebencian terhadap Islam dan benda ini datang dalam bent pelbagai bentuk. Antaranya disebut structural dan systematic discrimination. Secara berstruktur dan sistematik diskriminasi yang berstruktur. Kemudian dia kata dari sudut uh, socio ekonominya, yes. oh Muslim dibenci. Jadi bila dibenci dia akan Ketepikan muslim. Apa lagi? Unequal immigration policy, unwarranted surveillance and profiling. Contoh, Amy pernah pergi ke luar negara, ya. negara barat? Hmm, pernah. Bila berpakaian begini, adakah layanan sama seperti orang tak berpakaian seperti ini? Um, jarang. Ya. Saya pernah pergi. Adalah di di, di apa? Ada dipandanglah kan. Ya, di, bukan saja dipandang. Saya pernah pergi ke beberapa negara. Dua-dua Cina, muslim. Saya Cina muslim, dia pun Cina muslim. Cuma bezanya dia tak berjanggut, saya berjanggut. Okey. Dia jalan. Saya stop ke tepi. Jangan kata janggut. Malah kalau nama pun Amy Sofiah Ahmad. Ahmad ah tunggu. Dan benda itu berlaku kat Malaysia tak? Ada kajian dari UKM mendapati bahawa perempuan perempuan yang Melayu yang tidak bertudung dengan Melayu yang bertudung, perempuan Melayu bertudung, peluang mereka untuk dipanggil untuk ditemu duga, oh. bukan saja diambil kerja lebih tinggi bagi perempuan yang tidak bertudung berbanding dengan perempuan yang bertudung. Okey. Nah, benda tu berlaku di Malaysia? Berlaku. berlaku. So dia adalah satu kenapa wujudnya adalah supaya benda ini boleh mudah dijustifikasi. When you victimize satu kumpulan etnik, hmm. maka mudahlah oh yelah muslim kan. Ah pada mukalah patutlah dia. Bila cerita macam ni saya betul-betul nampak Islam audit ni benar-benar terjadi. Dan inilah hakikat. Ini dia. bukan direka. Hmm. Ini adalah hakikat tetapi hakikat ini tidak disedari oleh majoriti masyarakat kita yang Mungkin subuh masih sedang lena, relax dan sebagainya. Bertenang dalam keadaan yeah. selesa. Tetapi, bila kita cakap tentang Islam odia, bukan suruh kita bertindak emosi. Ekstrim. Tidak. Hmm. Kita ada cara dia, macam yang tanya tadi. Macam mana kita nak menanganinya? Ya. Antaranya, antaranya, Bapak tak minta sabar -sabar? macam mana kita nak meng Betul. menghadapi Islam odium ini, kalau boleh kita tak nak wujud Islam odium, ataupun kalau benda itu terjadi di luar kawalan kita. Bagaimana untuk kita nak meredakan Islam odium itu? Meredakan ni dia kena satu kena ada acknowledgement pengesahan bahawa kita mengaku memang berlakunya Islam Odeum dulu. Okey. Dan kita kena mengakui satu hadis daripada Nabi SAW yang Sama Nabi SAW kata bahawa akan tiba satu zaman di mana kalian akan diserang oleh orang kafir dari segenap penjuru seperti makanan. Dan Nabi umpama ke seperti makanan. Kalau kita makan sarapan, sarapan tu tak fight back. Kan? Yeah. Tapi kenapa Nabi tak kata seperti kerbau seperti lembu? Uh makanan untuk singa dengan harimau sebab hari, kerbau ataupun lembu ni dia akan fight back dia akan lawan balik tapi makanan dalam pinggan dia tak fight back hari ni kita fight back tak kita tak fight back dan bila saya kata fight back I mean orang kata oh extreme bukan fight back dalam terminologi bola sepak sekali pun the best defense is to offend offend tu bukannya kita kata offend secara uh, emosi melangkaui jau, uh, batasan undang unang tidak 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 jangan salah faham don't misquote Maksud saya ofen adalah kita perlu lebih jelas dan lebih berani ke depan untuk menerangkan apa itu Islam bukan setakat kita menjelaskan tentang Islam tetapi menerangkan okay. dan bertanya kepada mereka kenapa mereka bersikap begitu dan sebagainya. Itu adalah antara beberapa usaha yang boleh kita lakukan sebagai individu individu jangan kita kata ah kita ada jabatan agama kita ada kita yeah. ada. Mm -hmm. Itu on a larger scale. Kita selalu fikir tentang kita nak mengubah dunia tapi saya suka satu kata daripada Arumi Dalam bahasa Inggerisnya, Arumi disebut Yesterday I was clever So I thought to change the world So today, I am wise I'm going to change myself Maksudnya, perubahan pada skala yang besar itu Tidak berubah dengan kita kata You kena buat, itu Maksud. kerja dia, itu kerja dia Kamu ada ni, kamu ada ni Mereka ada kerja Dan mereka akan ditanya tentang kerja yang sepatutnya mereka dibuat Tapi mereka tak buat di akhirat kelak Allah akan tanya tapi apa pula kerja kita sebagai individu yang akan membentuk masyarakat itu? Kita ada menerangkan secara offense. Jangan malu tentang Islam. Amalkan Islam. Sebab punca kepada Islam Odeon dan apa yang diinginkan daripada Islam Odeon, pelan-pelan dia akan menjadikan kita sebagai Muslim masih ingat Amy sebut awal tadi? Kadang-kadang kita rasa nak pakai macam terlalu ustazah hmm. sangat, macam terlalu mengaji sangat kan? Ya, yeah. dia nak menjadikan dalam diri sanubari kita sebagai Muslim, kita yang nak agama ke Islam. Bayangkan anak-anak kita yang kecil ni. Dia akan pelan-pelan rasa geli dengan Islam. Dia pula akhirnya Islamofobia tu bukan terjerat kepada orang bukan Islam. Yeah. Tetapi dia jadi kepada Muslim. Betul. Dia akan fobia. A tak nak tak nak pakai tudung labu sangat orang tengok aku ah muslim pun tengok aku kita ni kadang-kadang kita ada janggut ni pun kita rasa orang tengok kita eh pelik sangat ke aku ni tak kenapa muslim dia boleh mempertikaikan tengok janggut macam janggut kambing orang bernikap ni orang Islam boleh mengatakan orang Islam yang lain yang bernikap seperti ninja seperti samurai bila Amy pakai tudung labu dia kata ah tu ustazah datang Walaupun dia kata ala gurau je tak Itu adalah kita kata Agresif dalam warba dia So dia sebenarnya Dia sedang fobia Dia sebenarnya nampak Oh bertudung ni Oh ustazah Sebenarnya Tujuan utama odium tu adalah Pelan-pelan mencabut akar Keizahan kemuliaan kita sebagai muslim Kita tak sedar ah, Tak apa aku kuat Ya bayangkan Setiap hari Setiap hari benda berlaku Akhirnya Tak apalah Aku pendekkan sikit lah hmm. Pendekkan sikit Itu talbis iblis lah tu Pendekkan Tak apalah Tak apa janggut tak apa lah. Nanti orang tengok takut lah Nanti orang serang aku macam mana Itu yang kita tak nak Dan sebenarnya itu yang sedang berlaku secara berperingkat Kenapa kita lihat Dulunya Saya terima banyak kes Amy Ibu bapa datang kepada saya Anak hafal Quran Anak bagus uh, Solat tak tinggal Tiba-tiba jadi pengkit lah Jadi tomboy lah Tak solat lah Warnakan rambut lah Free lifestyle lah Why? Mengapa benda itu berlaku kerana setiap kali hmm. kerana setiap kali mereka didedahkan dengan Islam audio begitu hmm. bukan sesuatu yang kita kata menyenangkan tapi kita ada cara kita untuk menangani dengan ofensif ofensif dengan fakta dengan ilmiah tidak membelakangkan undang-undang tidak membelakangkan ajaran Islam ikut ajaran Islam terangkan bukan menyerang. Allah Akbar. Dan bila bila bro uh, membawakan kepada kita pada hari ini tajuk Islam Odem ni rasa macam tak cukup masa. Rasa macam tak cukup untuk kita buat Assalamualaikum Subuh je tajuk ni. Kena panjang lagi ni. Oh yeah, betul. Uh, tapi dalam masa yang berbaki dalam beberapa minit ni kan. Apa sebenarnya yang kita nak harapkan supaya tidak membarah Islam Odem itu baik daripada tanggapan orang kepada Islam sendiri. Dan kita sendiri tidak menjadikan uh, kebencian ini merebak membarah dan sebagainya. Ya. Yeah. Yang pertama antaranya adalah jangan kita menormalisasikan Islam odium ini dan jangan kita memandang enteng akan uh, perkara ini. Kerana dia masalah dia mula berlaku, Amy, bila yeah. mana kita kata, ah, biasalah, Nabi dah sebut, biasalah. Apa kita boleh? Ah, tak ada, Allah akan menangkan agama ni. Ya, yeah. itu the first problem kita. Alah, Allah akan menangkan, akhirnya Islam akan menangkan. Nabi dah kata, Islam akan menang. Tiada apa yang lebih tinggi dari Islam. Nah, itu sikap yang di, kita panggil sebagai pesimistik. Okay. Apa yang kita perlu buat adalah optimistik, lebih pragmatic dalam approach kita. Jadi apa yang masyarakat boleh belakukan? Antaranya secara individu, okay. tetapi juga kami juga ingin menyeru kepada sahabat-sahabat, ya, sokonglah mana-mana NGO tetapi juga dalam khusus ni, kita kata kami antara NGO yang ke depan dalam menangani dan kami juga dalam menghasilkan kerjasama dengan Mexa dalam menghasilkan satu uh, kajian dan laporan istamofobia. Tapi insya-Allah saya percaya selepas tahun-tahun ini kita tidak lagi menghasilkan Islamofobia, tetapi kita akan menghasilkan laporan Islam odium di Malaysia. Jadi, sahabat-sahabat boleh menyokong usaha dakwa kami dengan sumbangan bulangan. Pulangan tuan-tuan dan puan-puan insyaAllah itu dia insyaAllah para penonton uh, bila kita fikir ini adalah antara salah satu usaha kita untuk mengekang Islam Odium dan sebagainya ayuh kita membantu juga MRM untuk melakukan kajian dan untuk uh, memberikan maklumat kepada kita untuk sama-sama membendung dan juga mengekang dan kita pun ada peranan kita sebagai individu bukan alam biarlah MRM lain buat kerja tu kan ha, tidak dan sebenarnya memang tak cukup pagi ni sebenarnya banyak lagi soalan saya sebenarnya saya nak tanya bagaimana untuk kita ni sebab kita rasa kita nak Islam ni dinampak cantik, nampak indah. Tapi mestilah dengan kita sebagai dutanya bagaimana untuk kita me terus uh, meletakkan Islam sebagai tempat yang tertinggi. Terima yeah. kasih banyak kita ucapkan kepada Brother Firdaus Wong Wai Hong uh, dan juga para penonton. Kalau kita nak support, laman web support.my uh, uh, dash mrm.org ataupun hubungi nombor yang terdapat di kaca TV. Alamak nak tahu lebih lanjut berkenaan Islam odium dan sebagainya, insyaAllah. Mari sama-sama kita bersama-sama menyokong, membantu. Berikan sumbangan anda hari ini, hari ini. Jangan hari lain, insyaAllah hari lain pun boleh juga. Tapi kalau boleh kita bertindak segera hari ini untuk bersama-sama menyokong MRM. InsyaAllah sebenarnya macam brother kata tadi, bukan MRM je lah, yang lain pun boleh. Tapi dah hari ini kita nak faham dengan lebih lanjut, maka bantulah kita dengan MRM. Kita nak berehat seketika, terima kasih banyak. Jazakallah khairan khasul kepada anda para penonton. Rasa macam, eh dah habis kan hari ini kan? Kita berehat seketika kembali selepas ini.